Assalamualaikum, selamat pagi. Anda menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Harits Asyraf. Kita mulakan dengan laporan berkait dengan Astro, di mana Astro Malaysia Holdings berhad mencatatkan hasil suku tahunan sebanyak RM766 juta, iaitu peningkatan 2% dari suku ke suku. Kumpulan itu turut merekodkan kenaikan 9% dalam tempoh sama bagi pendapatan sebelum faedah, cukai, susut nilai dan pelunasan EBITDA, iaitu sebanyak RM171 juta. Astro dalam kenyataan maklumkan keuntungan selepas cukai dan faedah minoriti mencatatkan sebanyak RM11 juta. Dalam tempoh 12 bulan sehingga Januari 2025, kandungan tempatan di Astro juga terus berkembang maju, menarik perhatian penonton dan menyumbang 79% daripada jumlah masa tontonan. Ia meningkat daripada 64% pada 5 tahun lalu. Program ikonik Gegar Vaganza musim ke-11 yang tiada tandingan selama 11 tahun terus memikat hati penonton sebagai rancangan TV nombor 1 di Malaysia. Program realiti nyanyian ini telah menarik lebih daripada 8.8 juta penonton TV serta meraih 1 bilion tontonan di TikTok. Dalam kategori drama, ketiga-tiga drama TV utama hasil produksi Astro tahun ini termasuk Andai Tiada Dia dinobatkan sebagai drama nombor 1 Malaysia. Dengan kutipan kasa sebanyak RM60.5 juta di box office, Sheriff Narco Integrity muncul sebagai juara layar perak tiada tandingan pada tahun 2024. Platform over the top tempatan suka kini berada di landasan kejayaan dengan mencatatkan pertumbuhan bagi tahun kewangan 2025. Pengguna aktif bulanan meningkat 30% tahun ke tahun kepada 1.2 juta, manakala jumlah pelanggan berbayar berganda. Selain itu, hasil daripada barisan kandungan dan produk yang kukuh, syarikat mencatat pemulihan dalam perbelanjaan iklan yang meningkat sebanyak 17% suku ke suku kepada RM93 juta dalam suku keempat tahun keuangan semasa. Dalam pada itu, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Astro, Yuan Derry Smith berkata, transformasi Astro didorong kekuatan kandungan kumpulan. Katanya Astro sedia mendengar dengan teliti kehendak pelanggan dan menyesuaikan tawaran bagi memenuhi keperluan mereka. Okey, ini satu laporan yang cukup penting untuk kita telitikan. Kementerian Pelaburan Perdagangan dan Industri MITI berkata isu berkaitan chip kecerdasan buatan AI Nvidia dalam pelayan yang dikaitkan dengan kes penipuan yang didakwa melibatkan Malaysia masih dalam siasatan. Menteri berkenaan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata pihak kementerian memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pasukan penyiasat untuk menjalankan siasatan berhubung dakwaan tersebut. Beliau berkata pihaknya akan memberikan kerjasama penuh kepada pasukan penyiasatan yang terdiri daripada MITI bersama-sama dengan agensi berkaitan termasuk Polisi Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC. Beliau berkata segala perkembangan terkini berhubung kes tersebut akan dimaklumkan kepada media. Pada 3 Mac, MITI menerusi satu kenyataan memaklumkan sedang menyiasat dakwaan chip AI Nvidia dalam pelayan yang dikaitkan dengan kes penipuan dialihkan dari Singapura ke Malaysia. Langkah itu diambil susulan laporan media yang memetik Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Dalam Negeri Singapura, K. Shanmugam berkata pelayan yang dikaitkan dengan kes penipuan di negara itu mungkin mengandungi chip AI Nvidia yang kemudiannya dipindahkan ke Malaysia. Dilaporkan chip AI Nvidia dalam pelayan yang dikaitkan dengan kes penipuan didakwa dipindahkan ke Malaysia dari Singapura. Menurut laporan berita dari Singapura, chip tersebut didakwa dibenam dalam pelayan yang dibekalkan oleh Dell dan Supermicro kepada syarikat yang berpangkalan di Singapura sebelum dipindahkan ke Malaysia. Ya, mengenai Nvidia chip itu, pasukan kita bersama MITI bersama-sama dengan pasukan daripada Polisi Diraja Malaysia dan juga Jabatan Kastam dan juga MCMC, ya, kita terus memantau apa yang telah diberitahu kepada kita. Ya, we've been informed about the possible fraud. Ya. Dari sini dari segi dari segi penyiasatan sedang lagi berlangsung. So kita memberi kerjasama sepenuhnya dengan pihak-pihak yang berkaitan. Pada masa sama, we'll keep you up to date, we'll keep you informed
Tapi pada sini belum ada lagi apa-apa yang menunjukkan ada elemen fraud yang dilakukan oleh masih lagi siasatan dan belum ada bukti lah yang menunjukkan ada syarikat-syarikat kita yang terlibat dalam isu ini. Jika diimbas kembali, pelayan atau server yang terlibat dalam kes penipuan yang diumumkan penghujung Februari lalu oleh Singapura mungkin mengandungi chip canggih Nvidia dan dibekalkan oleh firma Amerika. Itu dakwaan yang menyatakan Menteri Dalam Negeri dan Undang-Undang Singapura K. Shanmugam. Shanmugam berkata pelayan tersebut yang dibekalkan oleh Dell Technologies dan Super Microcomputer telah dihantar ke Malaysia. Namun pihak berkuasa tidak pasti jika Malaysia adalah destinasi akhir mereka. Essentially, the case relates to servers with chips embedded in them coming into Singapore, and then from Singapore they went to Malaysia. Now, there has been some speculation linking this case with the potential circumvention of US export controls for advanced Nvidia chips. Now, this case is unrelated. It's an independent investigation conducted by Singapore. We received an anonymous tip-off. It was not a tip-off or information from any country or sovereign entity, but we took the tip-off seriously. It's a bit difficult for us to go into details for three reasons. One, the amount of information that we have is preliminary. Two, there is some information we have which obviously we can't disclose publicly right now because investigations are going on, and I don't want to move from making statements based on assessment into conjecture. We assess that the service may contain Nvidia chips. I think that's the highest I can put it at this point. This is how US server suppliers, I think Dell and Supermicron in this case, they supplied to Singapore-based companies, and from Singapore it went to Malaysia. The question is whether Malaysia was a final destination or from Malaysia it went to somewhere else, which we do not know for certain at this point. Singapura telah meminta maklumat daripada pihak berkuasa Amerika untuk menentukan jika pelayan tersebut mengandungi barangan kawalan ekspor Amerika Syarikat dan telah menyatakan kesediaan untuk bekerjasama dalam sebarang siasatan bersama. Sebelum ini, Singapura mendakwa 3 lelaki berkait penipuan dengan pergerakan chip AI Nvidia dari Singapura ke firma kecerdasan buatan China DeepSeek. Agensi berita CNA melaporkan bahawa kes-kes tersebut dipercayai berkaitan dengan pemindahan chip Nvidia dari Singapura ke DeepSeek walaupun sumbernya tidak dikenal pasti. Okey, baik. Kita nak ke laporan berikutnya di mana Talent Corporation Malaysia Berhad Talent Corp menerima sebanyak 11,402 permohonan daripada bakat profesional Malaysia yang menetap di luar negara sejak pelaksanaan program kepulangan pakar ataupun REP dari tahun 2011 hingga tahun lalu. Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Abdul Rahman Mohamad berkata, daripada jumlah tersebut, 7,241 permohonan telah diluluskan, manakala 4,730 individu telah kembali berkhidmat di Malaysia. Jadi kita nak meneliti perkara ini, bagaimana selepas ini Malaysia, bagaimana peluang pekerjaan yang lebih baik, berkemahiran tinggi dapat diwujudkan sekaligus menarik bakat-bakat hebat di luar negara untuk kembali ke Malaysia dan berkhidmat di negara ini. Profesor Dr. Ong Kian Meng, Pengarah Program Pengajian PPE Taylor University bersama dengan saya secara dalam talian. Profesor Kian Meng, terima kasih sudi bersama dengan Astro AWANI. Pertama sekali, mungkin boleh memberi gambaran bagaimana sebenarnya trend berkenaan dengan brain drain di Malaysia ini. Mungkin dalam kita nak mengimbas 10 maupun 20 yang lalu, dekad yang lalu, bagaimana perubahan brain drain dialami oleh Malaysia ini? Ya, terima kasih Harits atas jemputan ini. Bagi saya, fenomena brain drain ini telah berlaku sejak lama lagi dan saya rasa trend mungkin dalam masa 10-20 tahun yang baru-baru ini telah ada sedikit perubahan di mana peluang pekerjaan yang telah diwujudkan di Malaysia di kalangan pakar-pakar
dan di sektor ekonomi tertentu telah berjaya untuk menarik lebih ramai pakar bukan saja dari Malaysia tetapi juga dari negara lain untuk kembali ke Malaysia dan dan pada masa yang sama untuk membantu mengurangkan fenomena brain drain ni. Tetapi pada masa yang sama saya tak menafikan bahawa brain drain ini masih berlaku terutamanya dari Malaysia ke Singapura akibat daripada peluang pekerjaan dan juga gaji yang lebih tinggi di Singapura. Ya. Sudah tentu kalau kita bercakap soal brain drain ini, apa yang menerima tempias paling teruk adalah industri di Malaysia terutamanya. Mungkin apa impak yang paling ketara apabila brain drain ini meruncing sebelum ini, terutama impak kepada ekonomi dan juga dari segi pembangunan Malaysia secara keseluruhannya, Prof? Ya, bagi saya, kerana sebelum ni saya ada pengalaman sebagai timbalan menteri di MITI dan sekarang saya juga adalah lembaga pengarah di MIDA, Malaysian Investment Development Authority. Salah satu isu yang selalu dibangkitkan oleh syarikat MNC ataupun multinasional ialah mereka ingin dan mahu dan suka untuk melabur di Malaysia, tetapi salah satu isu penting yang mereka nak kerjasama dengan kerajaan ialah untuk mengatasi isu brain drain, terutamanya di kalangan high skilled labour ataupun labour yang ataupun jawatan yang memerlukan tambahan nilai yang tinggi dan kepakaran yang tinggi. Tetapi saya rasa kerajaan sedang melakukan langkah yang perlu ambil termasuk program Returning Experts Program ini, REP, yang saya rasa telah berjaya untuk menarik lebih daripada 4,000 individu yang berasal dari Malaysia untuk kembali ke Malaysia di beberapa bidang yang penting. Bercakap soal REP ini, Prof, mungkin bagaimana Prof meneliti dari segi keberkesanannya? Prof menyebut satu kejayaan, tetapi bagaimana secara keseluruhan dari segi pelaksanaan, dari segi mungkin insentif dan juga galakan dalam nak membawa bakat-bakat pakar-pakar Malaysia yang berada di luar negara untuk kembali ke tanah air ini, Prof? Ya, bagi saya rasa kita patut memberi tumpuan kepada jumlah kepulangan dan bukan kadar kepulangan. Kerana 4,730 individu ni, saya yakin bahawa mereka adalah mereka yang ada kepakaran yang tinggi, dan saya juga kenal ke beberapa daripada mereka ni yang telah berkecimpung dalam bidang akademik, dalam bidang E&E dan sebagainya, dan mereka tentu akan memberi sumbangan jangka lama panjang. Tetapi saya rasa apa yang boleh dibuat dengan lebih baik dan lebih telus lagi ialah supaya polisi untuk menarik mereka balik ke Malaysia boleh dijalankan secara telus dan terbuka. Saya beri satu contoh. Ada ramai warga negara Malaysia yang telah bermastatin di luar negara dan mereka telah kahwin kepada isteri suami yang bukan warga negara Malaysia dan mereka juga ada anak-anak yang mungkinnya bukan warga negara Malaysia. Tetapi apabila mereka nak balik ke Malaysia untuk bekerja di sini, isu PR ataupun pemastatin tetap ni tidak akan ditimbulkan dan PR tidak diberikan secara automatik kepada isteri, suami dan juga anak-anak. Ini adalah satu perkara yang saya rasa adalah penting kerana kemungkinan yang tinggi isteri dan juga suami kepada pakar-pakar ini juga adalah pakar mereka sendiri dan mereka juga boleh menambah kepada brain gain akibat daripada program REP ini. Ya, Prof, bagaimana bercakap soal kelahiran dan juga perkahwinan dengan seorang individu yang di luar negara dan sebagainya, warga negara asing. Presiden mahkamah sebelum ini menyatakan bahawa anak yang dilahirkan oleh wanita rakyat tempatan rakyat Malaysia di luar negara itu boleh entitled kewarganegaraan Malaysia. Adakah perubahan ini sedikit sebanyak memberi keyakinan yang lebih lagi akan dari segi status nak membawa keluarganya pulang ke Malaysia? Bagaimana Prof melihat perkara ini? Ya. Saya rasa jikalau polisi ini dicantumkan kepada polisi REP,
yang boleh memberi kepastian kepada mereka yang nak pulang balik ke Malaysia, keluarga mereka termasuk suami atau isteri untuk mendapatkan PR ini. Saya yakin bahawa ini boleh membawa impak yang besar, dan pada masa yang sama saya juga nak bangkitkan isu yang sedang berlaku di Amerika Syarikat sekarang, di mana ada ramai pakar-pakar yang mungkin mereka work visa mereka tidak dilanjutkan akibat daripada perubahan imigrasi, polisi imigrasi di Amerika Syarikat. Ini juga membuka peluang kepada Malaysia untuk menarik pakar di sektor-sektor tertentu untuk datang ke Malaysia dan untuk bekerja di sektor-sektor yang memerlukan kepakaran mereka. Ya. Prof, antara salah satu perkara yang sering kali dicakapkan soal brain drain ini adalah gaji. Perbandingan gaji yang mungkin negara-negara yang begitu ketara kadang-kala times 3, times 5 daripada pendapatan di Malaysia itu sendiri yang menjadi pendorong utama. Adakah gaji semata-mata ataupun apa yang perlu kita Malaysia ini menilai kelebihan yang mungkin ada di negara lain selain gaji yang lebih menarik? Mungkin ada perkara-perkara lain yang mendorong individu profesional Malaysia ini mencari peluang di luar negara, Prof? Ya, saya rasa mungkin untuk gaji mereka yang entry level atau mungkin mereka yang ada 2-3 tahun pengalaman, mereka akan mengambil kesempatan untuk pergi ke negara asing untuk mendapatkan gaji yang lebih tinggi dengan kadar mata wang, pertukaran mata wang yang lebih atraktif. Tetapi saya rasa untuk mereka yang nak mendapatkan peluang yang lebih dari segi career advancement, mereka akan menilai peluang untuk mendapatkan pengalaman yang lebih baik dan juga jawatan yang lebih tinggi. Saya beri beberapa contoh. Seorang Profesor Maja yang bernama Melati Nongsari, kawan saya, telah balik ke Malaysia di bawah program REP ini, dan sekarang beliau memegang jawatan sebagai Timbalan Dekan Penyelidikan di Asia School of Business yang dianjurkan oleh Bank Negara. Seorang lagi, individu ini saya tak kenal secara langsung, tetapi Sun Kee Kwek sekarang adalah pengarah kanan pengurusan rantaian bekalan di LAM Research di Penang. Beliau berasal dari Penang dan ini adalah satu contoh yang baik di mana kepakaran yang berasal dari Malaysia boleh balik ke Malaysia untuk memegang jawatan yang lebih tinggi, dan saya rasa gaji mereka mungkin tidak sebanyak apa yang mereka boleh dapat di luar negara, tapi saya rasa gaji mereka bukan rendah, tetapi peluang untuk mendapatkan tanggungjawab yang lebih tinggi dan juga jawatan yang lebih tinggi merupakan salah satu sebab kenapa mereka balik. Ya. Salah satu perkara lagi yang perlu kita telitikan, seringkali inisiatif-inisiatif mungkin orang meletakkan beban itu kepada kerajaan. Oh, kerajaan tak buat itu ke, kerajaan tak buat ini ke. Tapi saya nak membawa perbincangan kita melihat selain peranan kerajaan, mungkin ada peranan-peranan yang boleh dimainkan oleh sektor swasta. Mungkin ada juga syarikat-syarikat MNC yang menarik minat, yang melihat kepada bakat Malaysia ini. Bagaimana Prof melihat peranan yang boleh dimainkan oleh syarikat-syarikat swasta, syarikat-syarikat bertaraf global yang bertapak di Malaysia ini untuk menarik minat pakar-pakar Malaysia kembali ke tanah air ini? Ya, Harits, saya rasa itu adalah satu poin yang begitu baik dan relevan. Dan saya nak membangkitkan satu isu yang mungkin belum disebut lagi. Iaitu saya rasa golongan pakar Malaysia yang berada di luar negara ni, kita patut menilai mereka sebagai satu aset yang berpotensi dan bukan satu kehilangan ataupun semata-matanya brain drain. Saya rasa mereka boleh memainkan peranan yang penting sebagai connector ataupun penyambung di antara Malaysia dan juga organisasi ataupun majikan mereka. Saya beri beberapa contoh seperti CEO Broadcom, Hock Tan, dan baru-baru ini CEO Intel, Tan Lip Wu yang berasal dari Malaysia, MUA. Mereka tentu boleh memainkan peranan sebagai connector dan kemungkinan besar mereka juga boleh membawa lebih banyak lagi pelaburan di Malaysia dan untuk menarik lebih ramai orang yang mungkin berasal dari Malaysia yang bekerja untuk syarikat gergasi seperti ini, dan juga rantaian bekalan yang
yang dicantum kepada syarikat ini untuk balik ke Malaysia ataupun menyumbangkan kepakaran mereka kepada syarikat-syarikat yang akan melabur di Malaysia. Dan saya rasa ini adalah satu sebab kenapa Talent Corp menubuhkan program My Heart supaya brain circulation ataupun peredaran kepakaran warga Malaysia di seluruh dunia boleh disambung balik ke Malaysia dengan cara yang lebih sistematik, dan saya rasa ini adalah watak yang boleh dimainkan oleh syarikat MNC dan dengan kerjasama agensi kerajaan Malaysia seperti Talent Corp. Saya cukup suka apabila Prof menyebut berkenaan dengan bukan satu kehilangan tetapi bagaimana kita boleh mengambil peluang daripada pengalaman mereka itu dan juga jaringan kepakaran yang ada dengan syarikat-syarikat di peringkat global. Lagi satu perkara Prof untuk saya bawakan dalam perbincangan kita adalah dari segi nak menambah baik mungkin syarikat-syarikat di Malaysia yang boleh menambah baik polisi mereka sendiri. Apa bentuk penambahbaikan dalam polisi mereka nak menarik peluang tempatan ini, kerana gaji itu sudah tentu satu cabaran yang cukup besar. Bank Negara Malaysia sebelum ini melaporkan bahawa produktiviti bergerak lebih pantas dari gaji yang peratusannya itu cukup ketara. Bagaimana Prof melihat perkara sebegini sebenarnya? Mungkin kalau saya meletakkan diri saya di luar negara, Bank Negara pun report yang produktiviti meningkat di Malaysia tetapi gaji itu agak stagnan. Bagaimana ini mungkin sedikit sebanyak indikator-indikator ini mempengaruhi penilaian mereka ini, Prof? Saya rasa saya nak beri beberapa contoh untuk menunjukkan bahawa ada peranan yang boleh dimainkan oleh kerajaan dan juga syarikat swasta. Sekarang oleh kerana MITI telah mengumumkan program National Semiconductor Strategy, dan kerajaan Selangor juga telah menubuhkan satu pusat IC design di Puchong. Kita boleh nampak bahawa syarikat swasta telah bermula berlabur di sektor ini bersama dengan pengumuman kerjasama di antara kerajaan Malaysia dan juga syarikat ARM ataupun ARM. Saya dimaklum bahawa gaji untuk engineer, starting pay untuk engineer yang diberi di IC Design Center di Puchong ini adalah RM6,000. Mungkin tidak setinggi berbanding dengan Singapura misalnya, tetapi saya rasa ini menunjukkan bahawa di sektor-sektor tertentu dengan kerjasama swasta dan juga kerajaan, gaji yang dikemukakan ini boleh ditingkatkan dengan begitu tinggi. Untuk syarikat swasta dan juga badan berkanun tertentu, saya boleh nampak trend bahawa lebih banyak beasiswa telah diumumkan dan diberikan, dan ini juga adalah satu polisi yang penting ataupun dasar yang penting untuk memastikan bahawa mereka yang keluar negeri itu ada insentif untuk balik ke Malaysia untuk bekerja dengan syarikat besar ni dan juga syarikat dan juga badan berkanun kerajaan. Dan satu lagi contoh yang saya nak beri, kerana kerajaan Malaysia dan juga Singapura telah menandatangani GSSEZ agreement untuk persetujuan untuk Johor Singapore Special Economic Zone, dan saya rasa ini juga adalah satu peluang yang baik untuk menarik sebahagian daripada bakat yang sedang bekerja di Singapura untuk bekerja dan juga bermastautin di Johor sebagai satu cara win-win untuk membangunkan ekonomi di Johor dan juga untuk membantu syarikat-syarikat Singapura dan syarikat multinasional lain yang akan melabur dengan lebih banyak di GSSEZ. Mungkin soalan saya berbaki dalam 3 minit perbincangan kita ini, Doktor. Adakah situasi brain drain ini sebenarnya eksklusif kepada Malaysia ataupun sebenarnya banyak lagi negara-negara lain yang menghadapi cabaran yang hampir serupa dengan kita, susah nak bawa balik dan juga isu-isu yang hampir sama dengan kita? Adakah realitinya sama? Ada lagi negara-negara lain yang berdepan situasi seperti ini? Saya rasa mana-mana negara pun menghadapi masalah brain drain seperti ini oleh kerana bakat yang memang berpotensi tinggi adalah global, sebahagian daripada global workforce. Mereka boleh bekerja di mana-mana tempat juga, dan saya rasa ini adalah satu cabaran yang sedang
lihat dengan serius oleh kerajaan Malaysia dan juga kementerian-kementerian yang berkenaan, dan jikalau kerjasama di antara pihak swasta dan kerajaan boleh disambung dan diteruskan dengan lebih baik, dan polisi ataupun dasar kerajaan boleh dilaksanakan dengan lebih telus dan lebih cepat, saya yakin dalam masa 5-10 tahun ini dengan pelaburan FDI dan DDI yang sedang meningkat di Malaysia, isu brain drain di Malaysia boleh dikurangkan dan isu brain circulation ini boleh dijadikan sebagai satu aset penting untuk negara untuk membangunkan modal insan di Malaysia di kalangan pakar bukan saja warga negara Malaysia tetapi juga warga negara yang asing yang dengan cara yang terkawal dan berhemah. Ya, saya setuju apa yang dinyatakan oleh Prof. Kita perlu melihat bagaimana sudut positif brain circulation itu satu peluang yang cukup besar untuk Malaysia meningkatkan pakar-pakar kemahiran dan juga jaringan bersama dengan syarikat-syarikat gergasi terutamanya di luar negara. Terima kasih Profesor Dr. Ong Kian Meng, pengarah program pengajian PPE Taylor University, berkongsi pandangan dan juga cetusan idea melibatkan perkara ini. Tapi selepas ini kita nak berhenti rehat sebelum kita ada juga kandungan berkait dengan World Economic Forum. Tapi sebelum kita berhenti rehat, selepas ini saya akan bawakan rakaman yang saya lakukan berkenaan dengan trend Moreh di bulan Ramadan. Sedikit konten untuk bulan Ramadan kepada anda semua. Tapi kali ini ianya berkonsepkan healing. Apa cerita Moreh ala healing ini? Jangan ke mana-mana. Kita akan saksikan selepas ini. Women deserve more than they're getting. I think that we recognize that sex differences between men and women really matter in terms of health outcomes, and therefore backing up to scientific study is critically important. There are many reasons that are given for the lack of women being included in research and clinical trials. Everything from the difficulty of studying women because of their, the life cycle of their hormones to the difficulty of enrolling women in studies. But what I say and what we say at the American Heart Association is where there is a will, there is a way. And women deserve the opportunity to be equally represented in science, equally represented in clinical trials. You see the classic man, clenching his chest as he's falling over having a heart attack. That isn't actually often how it happens for a man either. But women tend to have things like tightening of the jaw, numbness in their limbs. If they're having a stroke, as an example, terrible headaches that don't go away. Women are not little men, and they do experience heart disease throughout their life course. And it's very important that women pay attention to the signs of having a heart attack or a stroke, and that they're prepared to take action. Often women in the workforce have children at home, perhaps they're caring for, their mother, their father, another relative. This point of needing, to really always perform at a A+++ level, whether it's true or in our minds, that's something that women feel every single day. And so all of this just adds a burden that can cause women to experience the risk factors for having a heart attack or a stroke.
These things really matter, and when you look at engagement surveys of high-performing companies create that culture and they provide that benefit structure so that all of their employees, including the women employees, can bring their best selves to work every day. Cathode material is primarily made up of the lithium, which is usually the base, and then you have a couple different compositions, but iron, phosphate, and or nickel, manganese, and cobalt. So those materials can actually, at the end of a battery life, which is very long, they can be recycled at the end of that battery life and put back into an active cathode to then be used in a brand new battery pack. So it's fully regenerative. What we do is we allow for the materials to more efficiently be used, so they don't have to be broken out from each composition. So that makes a much more efficient process to use recycled materials, but also it makes it much more efficient to use virgin materials from critical materials. You don't have to separate out the manganese and the nickel altogether. You can combine it in its natural form and use that as a direct input. The battery space needs to grow 100x over the next decade to really meet the demands that it has on the sector and the supply chains for EV and energy storage. The batteries are the core of the energy transition and allow for the powering of wind and solar, etc. So to make that huge volume of batteries, you need huge volumes of the materials, right? And right now that's been done primarily in China at subsequently like large volumes, but not large enough for this global large scale. So you're gonna see a lot more regionality. So you're gonna have battery material production all over distributed throughout the world to meet the global demand. It was important to me because I was working as a National Parks Ranger and I didn't like the way that First Nations stories were told using metal signs in national parks. And I saw a way to use holograms to replace metal signs. We are not a company that will come to a community and load a whole new lot of technologies on the community. To me, success is every time an elder
gets in a virtual reality headset or creates their own hologram and builds a confidence that they didn't have in a technology, and also learns how to stand in their power in those projects. So one of my favorite things that I've ever seen was 4 generations of women in a remote community, a Barada community in Western Queensland, all working on making holograms together. So a 4-year-old and an 84-year-old, and the generations in between that all collaborating on hologram development together. First Nations knowledges, languages and law are disappearing rapidly in my country. Australia has the highest rate of language extinction in the world, and we're scared about our knowledge systems not being translated into future generations. And as a custodian, I'm scared of that too. I guess what my community always say is that you are the dreams of your ancestors and your descendants are your dreams, and our biggest responsibility as human beings on this planet for such a short time is to be a good ancestor. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Kita buat sesuatu yang berbeza. Teruskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara.
Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Ini ayah kenal ni. Surprise. Kecoh betul beraya dengan sepatu. Meriah bersama rakan selebriti yang power. Kenapa orang pencen dipanggil bersara? Sebab yang bersama tu kita. Sepatu reunion kecoh beraya. Meriah lain macam di Astro Prima dan Astro Go. Iman tak salah kalau dia boleh godam sistem bank untuk mencuri. We've all been lied. You're straight into a trap. Jangan cakap aku. Kita ambil alih. Kau bunuh semua budak-budak kau. Kau tahu apa nak buat? No, Ibu Zara. Hapuskan menteri korang. Mana duit tu? Setan duit tu bagi. Aku takkan biarkan. Once and Thief Season 2. Stream ke semua episod on demand. Dan episod akhir di Astro Citra dan Astro Go. Keparitan semakin mendalam. Kekalahan yang mengejutkan. Musim yang sukar buat kedua-dua pasukan. Kini tiba derby terpenting demi kemegahan dan harapan. Siapa bakal bangkit? Segalanya bakal terungkai secara langsung dalam Manchester Derby. Premier League eksklusif di Astro. Tatkala cinta mula berputik, pelbagai konflik menanti. Kakak ipar saya dengan anak buah saya tak sihat. Saya kena jaga dia orang. Siapa lagi penting ni? Isteri ke kakak ipar? Ujian demi ujian. Budi! Kakak ipar saya dah tahu. Assalamualaikum. Kenapa tak balik lagi? Jangan ganggu suami saya. Dia imamku di Astro Ria dan Astro Go. Assalamualaikum, salam hormat. Anda menyaksikan Niaga Awani. Khas saya bawakan. Rakaman ini dilakukan pada 9 malam. Selalunya saya bersiaran di studio sebelah pagi. Tapi kali ini cukup istimewa. Kenapa saya hadir di Taman Melawati ini pada 9 malam? Kerana kalau kita lihatlah sepanjang bulan Ramadan, selalunya tahun-tahun sebelum ini orang akan bercakap soal bazar Ramadan maupun buffet Ramadan. Tetapi kali ini saya nampak trendnya sedikit berbeza ataupun lebih baharunya adalah trend Moreh. Dan pukul 9 lebih 10 malam begini rakaman ini dilakukan. Ini adalah mood dan juga keadaan di Taman Melawati ini. Dan hari ini saya berbesar hati sebenarnya saya dapat hadir dijemput untuk bersama-sama tim Sunday Do Cakes and Dessert untuk bercerita panjang berkenaan dengan trend yang boleh dikatakan luar biasa, ekonomi yang dijalankan oleh anak-anak muda. Jadi hari ini saya bersama dengan pengurus operasi Sunday Do Cakes and Dessert, Hasan Basri Syamsul Bahrain. Hasan, terima kasih sudah bersama dengan Astro Awani. Sama-sama. Pertama sekali, cerita sikit apa itu Sunday Do, apa produk-produknya dan yalah cerita di sebalik Sunday Do itu. Ya. Okey, Sunday Do bermula sebagai food truck So kita jual dessert dekat food truck. Dan kini kita berkembang menjadi sebuah kafe. So untuk kafe ni kita more tu jual slice cake, coffee, milkshake. So nak order custom cake pun kita ambil juga. Macam-macam lah. So untuk akan datang, so kita akan cuba bawa sesuatu yang unik untuk customer lah. Okey. Sebelum kita nak cerita panjang berkenaan dengan akan datang ni, apa aspirasi, apa lagi Hasan dan juga owner Faris nak buat apa semua-semua ni, kita nak cerita dulu apa bezanya Ramadan kali ini untuk Sunday Do dan juga mungkin Ramadan yang sebelum-sebelum ini. Sebelum kita start rekod tadi, Hasan ada cerita yang mungkin ya Ramadan sebelum-sebelum ini mungkin agak slow sikit bisnes dan sebagainya. Tapi kali ini dia lebih rancak dan juga luar biasa. Mungkin Hasan boleh cerita sikit lah. Okey, special Ramadan tahun ni kita cuba sesuatu yang baru lah. Okay. Tahun ni kita buat Moreh.
style kursi camping macam ni lah. Healing lah, konsep healing ni. Konsep healing. So macam sebelum ni kita go through food truck. Okay. Food truck pun kita buka malam dan sale agak drop lah. So kita macam tahun ni kita cuba benda yang baru. Kita buat konsep healing. So macam mana dari segi penerimaan lah? Kalau yalah bila startnya memang awal-awal Ramadan hari tu ke ataupun dah start berbau, maksudnya lewat sikit mula ke? Mungkin boleh cerita sikit bila start betul-betul konsep Moreh ni? Kita start konsep Moreh ni sebelum puasa, sebelum Ramadan. Bila kita berbincang dengan tim, sebenarnya Gen Z ni banyak membantu kita jugalah. So dia orang yang suggestkan kita buat konsep healing macam ni. So macam untuk saya rasa kita macam tak rasa benda-benda macam ni boleh dapatkan sale lah. Ataupun trend lah. Betul. Tapi bila berbincang dengan orang, kita cuba benda yang baru. So kita proceed lah. So untuk tahun ni, alhamdulillah sambutan saya rasa agak memberangsangkan lah. And mungkin Hassan boleh ceritakan kalau konsep Moreh ni, adakah pengurusan Sandidu expect tak ramai macam ni? Maksudnya ialah sambutan yang luar biasa, kecuali dengan kehendak Tuhan hujan tu kita faham lah kan, faktor-faktor alam tu. Tapi ialah dalam keadaan cuaca yang cantik macam ni, pernah expect tak ramai kursi penuh sampai saya difahamkan sampai kadang-kadang kena beli kursi ekstra lagi? Mungkin boleh cerita sikit. Kita tak expect lah. So macam Ramadan sebelum-sebelum ni, tim kita paling ramai pun ada dalam 3-4 orang lah untuk run sekali ni, untuk run kafe lah. So untuk tahun ni lebih daripada 10 orang lah kita punya kru. So in rotation, maksudnya dalam sehari tu berapa ramai yang sehari kita sediakan 7 orang. 7 orang lah. Sekali run kafe malam memang kena 7. Kena 7. Kalau cukup 7, kalau tidak memang pecah lah. Pecah lah kedai. Okey. So bagaimana mungkin, sebab saya difahamkan ada orang kata yalah bila kita nak run business, lagi-lagi nak buka meja kursi macam ni, tepi jalan depan ada premis orang lain dan sebagainya, sudah tentu aspek pelesenan tu penting kan. Betul. So saya difahamkan juga Hassan sendiri pergi ke Majlis Bandaraya untuk apply lesen permit dan sebagainya. Mungkin boleh cerita sikit lah supaya penonton kat luar sana faham bahawa it's not that simply you buka meja kursi, you run business kan. Okey, mungkin Hassan boleh cerita. Bukan semudah itulah. Untuk permulaan bila kita dah berbincang, kita pergi Majlis Bandaraya untuk kita berbincang lah macam mana kita boleh buat konsep macam ni. So bila kita pergi, kita ambilkan apa dia panggil, kita dapatkan jawapan ataupun solution lah apa yang kita boleh buat. So bila kita dapat, kita apply lah permit tu untuk dalam Majlis Bandaraya Ampang. Dia dikira mengikut lot parking lah. Sebab kita menggunakan lot parking. So dia mengikut kiraan lot lah yang kita gunakan. So kita apply mengikut lot yang kita nak guna dan kita bayar lah amount yang dia tetapkan. So apa most favourite? Sebab yelah alang-alang kita dah datang kat sini kan, so eloklah untuk kita cerita most favourite seorang lah. Selalunya kalau datang dekat sini, ni ada menu jugalah kat atas meja, so senang lah kan. Siapa yang mungkin newcomer yang tak tahu apa bentuk menu ataupun apa yang disajikan, mungkin boleh tengok lah kan menu-menu ni. Okay, so what's most favourite lah? Okay, kita pergi ke dessert dulu lah, cakes lah. Cakes, selalunya cake apa yang boleh dikatakan paling laris lah? Kek yang paling laris kalau kata untuk budak-budak lah. Kalau ataupun orang yang suka sangat coklat, kita ada devil food chocolate cake. Yang tu very rich chocolate, and then dia punya cake moist chocolate cake lah. So kalau kata untuk chocolate cake, kalau kata untuk yang rasa klasik sikit, kita ada pandan gula Melaka. Yang tu saya pernah try tu. So yang tu pun antara best seller jugalah. Dan you guys pun ada snack-snacks juga saya nampak kat sini kan, option. Snack ni, kebanyakan yang snack ni kita keluarkan disebabkan kita nak buat Moreh ni. So the
orang kata hot snacks lah maksudnya. Betul. So kita nak pelbagaikan kita punya menu. So bila orang datang dia ada banyak pilihan lah. Not just benda yang manis sahaja. Betul. So kalau kata sekarang dia orang datang pun nak lepak-lepak pun, kita ada snack, kita ada kek, dan macam-macam lagi lah. So in terms of sambutan ni, sebab saya suka nak cerita dari segi sambutan. Saya suka apabila satu this konsep boleh saya sifatkan konsep yang baru lagi dekat Malaysia. Betul. Konsep Moreh ni. And kedua saya sifatkan yang mereka yang datang ni anak-anak muda, because of the one who runs the cafe adalah anak-anak muda juga. Betul. So mungkin you boleh cerita macam mana faktor pengaruh media sosial tu yang mungkin memberi, yang membawa ramai yang bukan sahaja orang Taman Melawati, merata-rata Lembah Kelang ni datang ke sini. Mungkin you boleh cerita sikit apa konsep korang ni. Okay, so first kita pun memang tak jangka benda ni. Dan kita pun banyak post pada social media lah. Kita post social media yang kita akan buat Moreh macam ni, style healing, and then KOL, TikTok apa semua. Yang tu tak ada. Korang tak guna KOL apa? Tak ada. Kita tak ada. Ini so kita more kepada kita punya sendiri konten lah. Organic memang organic you guys punya. Betul. Kita punya konten sendiri. So alhamdulillah memang sambutan saya pun tak jangka lah kita akan dapat macam ni lah. Mungkin akhir sekali lah, mungkin apa yang diletakkan aspirasi Sunday Do lah. Mungkin you nak share sikit what's next lah untuk Sunday Do kan. So kita tahu Ramadan ni memang meriah untuk bisnes kan. So what's next? Apa selepas ni untuk Sunday Do? So lepas ni kita macam kita plan, kita nak more fokus pada kafe lah. So sekarang ni yang sebab kafe kita sekarang terlalu limit seater lah. Sangat kecil lah sekarang ni. So untuk lepas raya kita plan mungkin kita akan cari ataupun kita akan renovate, besarkan kitchen ke apa, kafe ke. Macam itulah. So akhir sekali, sebagai pengurus operasi, adakah you mengakui bahawa media sosial ni sebenarnya membantu banyak dalam melariskan perniagaan? Maksudnya nak mengembangkan perniagaan ni kan, nak cerita apa produk behind the scene kan. Saya tengok pun korang banyak share juga video-video behind the scene dan sebagainya. Mungkin boleh cerita sikit lah pengaruh media sosial dalam perniagaan ni. Pengaruh media sosial pengaruh media sosial ni so far bagi saya rasa sangat berjaya lah kalau kata kita untuk berjalankan bisnes perniagaan. Tempahan untuk raya. Difahamkan korang pun ada ambil tempahan untuk Aidilfitri Betul. Buat untuk cookies. Mungkin boleh cerita sikit. So untuk cookies every year kita memang ada buat cookies cookies raya setiap tahun pada bulan Ramadan. So untuk tahun ni kelainan dia adalah bila kita buat cookies dan customer layak join lucky draw. So untuk tahun ni dia punya kelainan dia adalah lucky draw lah. So pembelian RM60 ke atas layak join untuk lucky draw. Dan kita ada buat juga menu baru, lemon loaf cake. Lemon loaf cake. Alright. So something yang diorang rasa. Dan anda jangan terkejut dengan bunyi mercut ni kerana kita dah di penghujung Ramadan, menghampiri Syawal. Jadi saya percaya kemeriahan ini juga diraihkan oleh mereka yang berada di belakang saya ini sambil menghirup kopi, sambil makan kek, dessert dan sebagainya. Ini adalah kemeriahan lah menjelang 1 Syawal. Sudah tentu ini adalah satu konsep perniagaan yang boleh saya sifatkan cukup baru, dan juga bagaimana kita nak melihat orang muda mencari inisiatif baru dan memperluaskan perniagaan, menggunakan pengaruh media sosial, buat pelbagai konten-konten yang menarik, berkongsi, word of mouth dan sebagainya. Itu yang menjayakan bagi saya sifatkan satu konsep yang cukup berjaya. Dan saya percaya ini bukan satu-satunya, banyak lagi yang mungkin melaksanakan konsep dan juga idea yang sama, dan akhirnya ini akan membantu
merancangkan ekonomi dan juga meningkatkan peluang pekerjaan terutama kepada anak-anak muda seperti Hazan dan juga rakan-rakan beliau yang tengah sibuk dekat kitchen. Kita tak boleh kacau. Pemilik Fariznya juga tengah sibuk juga dekat belakang tu. Okey, jadi saya rasa itu saja perkongsian untuk waktu ini. Terima kasih sekali lagi Hasan Basri Syamsul Bahrin yang merupakan pengurus operasi Sandido Cakes and Dessert. Banyak cerita-cerita aspirasi melihat kepada bagaimana perniagaan sebegini mampu berkembang luas. Lepas ni katanya nak memperluaskan lagi kafenya itu. Kita tunggu dan lihat bagaimana aspirasi itu mampu dijayakan. Okey, baik. Sekian saja perkongsian khas istimewa saya bawakan untuk Niaga Awani bersempena dengan di penghujung Ramadan ini untuk anda semua penonton Astro Awani. Assalamualaikum, salam hormat, kita jumpa lagi. Uniform Tentera Darat Malaysia TADM bagi peserta program latihan khidmat negara tidak seharusnya menjadi isu hangat. Jenayah penipuan pelaburan mencatatkan jumlah kerugian tertinggi pada tahun ini setakat 2 Februari lalu. Kementerian Pendidikan memandang serius isu peningkatan trend penggunaan rokok elektronik. Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM memperluaskan larangan kenderaan berat memasuki lebuh raya pada waktu puncak di beberapa jajaran terpilih di sekitar Lembah Kelam. Tatkala cinta mula berputik, pelbagai konflik menanti. Kakak ipar saya dengan anak buah saya tak sihat. Saya kena jaga dia orang. Siapa lagi penting ni? Isteri ke kakak ipar? Ujian demi ujian. Budi! Kakak ipar saya dah tahu. Assalamualaikum. Kenapa tak balik lagi? Jangan ganggu suami saya. Dia imamku di Astro Ria dan Astro Go. Apa signifikan dengan pengumuman ataupun berita yang keluar dari media China ini berkaitan dengan hasrat Malaysia untuk menyertai gabungan BRICS? Kita mahu dapat lebih banyak umpamanya pelaburan daripada negara China. Kalau melihat kepada Akta Kanak-Kanak 2001, adakah kita terlalu lambat untuk melihat proses untuk meminda akta sedia ada? Kita perlu ada penyelarasan. Kita tak mahu bekerja secara silo. Ini ayah kena ni. Surprise. Kecoh betul beraya dengan sepatu. Meriah bersama rakan selebriti yang power. Kenapa orang pencen dipanggil bersara? Sebab yang bersama tu kita. Sepatu reunion kecoh beraya. Meriah lain macam di Astro Prima dan Astro Go. Hi, welcome to ASEAN Kita with me, Farhan Hakimi, and today is a very exciting topic to discuss about. We are tuning into a very exciting topic, the rising rhythm of concert opportunities across the ASEAN region. And from vibrant festivals to major international tours, concerts have the power to unite cultures, boost economies, and also place ASEAN firmly on the global music stage. And joining us virtually this morning is an industry leader who is at the forefront of bringing world-class entertainment to Southeast Asia. We are with Paramanathan Rajagopal, Managing Director of Live Nation. Thank you. Okay, let's talk about the global live music industry. We know it's experiencing a shift, and ASEAN has emerged as a major player. So with a young music-loving population, rising disposable incomes, and also world-class venues, the region is now a key stop for global tours. So beyond just a demand, what factors are truly driving ASEAN's rise as a concert hotspot? Yeah, thank you, Farhan. Very good question, because I think the global touring landscape was very much different before the pandemic, and just after 3 years or maybe 4 years back, where we see these unprecedented impact of demand to the region, where
all the industry players need to actually step up and rise to keep up with the demands of the fans in this region. And that, created a major shift of how global tours are planned nowadays, where more and more artists are coming to Asia first and then going to Europe and US, because they see the growth here is almost unprecedented, and the demands are very high for all kind of either you take K-pop or Western, or even Asian shows, Japan, all kind of genres. I think because of ASEAN alone has got about almost 1 billion people in the region, so that makes it attractive because of the sheer number of population. But again, the challenges remain quite the same, because we feel that the infrastructure needs to be improved in the cities of ASEAN to create better venue experiences for the fans. So that's the challenge that we are facing now because of the over demand. We are basically primarily using sports venues rather than a more customized event venues. So it's a bit different for us to actually remodel the sports venues for our concerts sometimes. That's the challenge. Yeah, and some argue that, despite ASEAN's growing reputation as a concert destination, event planning across multiple countries remains a complex process. So differences in, regulations, infrastructure, and logistics, which could create challenges for promoters and artists alike. So how can ASEAN nations work together to make cross-border concert planning more seamless? Yeah, I think there's surely real opportunity for all governments in ASEAN to look at how tourism ministries, immigration, and logistics can come together and have a similar visa program for artists to tour, and like they have it in Europe, and in UK, where artists can go into, maybe from France to Italy without really going through a lot of immigration process, So I think it's an opportunity for ASEAN countries to, governments to speak to each other and see how we can improve, and we can actually have a dialogue session with the players from the industry players to assist the government. What are the policies, the changes that we can make for immigration, logistics, and also certain aspect of how we can also promote the region to other artists and other fans from other countries coming into ASEAN. To when we did Coldplay, when we did Blackpink, when we did also the current Dua Lipa, we had almost 20 to 30% traveled into KL for the shows. So that's a big economic impact and boost for Malaysia during that period. So are there any countries in the ASEAN regions that is deemed as best at having a concert which we can emulate? I'm sure this is not a hidden secret. I think Singapore. Right? Yeah, Singapore always they are kind of a step ahead of most of the ASEAN cities because of the infrastructure. They build it for for the future, maybe 50 years ahead or 30 years ahead, to make sure that they are able to cope with the changes and the demands of the future. Yeah. So I think one of the example is like the Taylor Swift exclusive show in Singapore, which created a big buzz in the ASEAN, among the ASEAN prime ministers, and how they were complaining to each other why Taylor Swift not going to their countries and all that. So, but it is a way how Singapore has already positioned themselves, that they want to be the leading country in ASEAN. They want to take lead. They want to do things that a bit more different from the other
other neighbors, and they are kind of basically working ahead of the neighbors. So so the neighbors need to either learn or keep up or understand what are the policies are in place, what kind of tourism dollars they are putting into to invest to attract all these big global superstars to their country. So I think that there's a lot Malaysia and Singapore can do together, because we are the closest neighbors, and we should have more exchanges of point of views, ideas, and also policies to understand how much we can close the gap between Singapore and Malaysia, when it comes to touring acts. Yeah, and then also I want to relate this with Malaysia's ASEAN chairmanship this year. So leadership within ASEAN brings opportunities to shape policies that impact multiple industries, including entertainment. But as Malaysia takes the chair in 2025, it has the potential to champion regional initiatives that enhance concert infrastructure and accessibility. So what do you think? What are the specific steps can Malaysia take to drive this progress? I think first of all, I think there needs to either the ASEAN chairmanship committee needs to look into the pillars of their chairmanship and understand what exactly they want to champion and what they want to improve in ASEAN. I'm not sure if tourism and its products. I think entertainment is a product of tourism, and I think it should have some significant recognition after the amount of media highlights and the media excitement that we bring to to the mix of creating the buzz for people to travel and experience Malaysia. I think the most important thing is for me is the approval policies for the artists to perform. It kind of the rules to one ASEAN country, the other ASEAN country, it's almost similar, but I think some countries have got a bit more openness in certain areas of how artist is approved and how artist is censored and all that. That's one. Number two will be, of course, infrastructure. Venues are becoming a challenge in even Indonesia or Thailand. We have limited amount of venues in those countries. Singapore, of course, they are able to have a venue which is the roof can be closed. So we do, and the weather today is mostly it rains, or it is unpredictable. So having a large venue with a roof, it's very kind of comfortable for the fans to watch it out like a large scale concert in a indoor a setting. So that's is one of the reasons why a lot of these large shows can happen there in Singapore. So these are the key points. I think policies, visa, immigration, venue, infrastructure, and of course how we can kind of attract more fans to travel to each other country a lot more seamlessly and easily, So, and also not only like looking at international artists. I think we should also promote our local ASEAN artists with these global tours. So some of these acts can open up for like Lady Gaga is coming to Singapore, and if they can attract some Malaysian artists to open for one of Lady Gaga's show, that'll be great, because she's going to play 6 or 7 nights. So these are the understandings that we can champion, and to export culture and music and friendship and peace and harmonious spirit among the ASEAN countries. Do you personally foresee ASEAN becoming a primary destination for major music festivals in the next 5 years?
and what must be done to achieve this? Actually, if you really look at the history of what has been going on in ASEAN, most of the cities are already hosting international, festivals and headline acts already for the last 20-30 years. But the issues remain the same because of the effort, and most of the time the effort is done by some individual companies or individual promoters, and we do lack the support of some real clear support from the government. I think most promoters face the similar kind of issues in their countries. But I think some countries are beginning to realize that they want to be part of it. They are beginning to give a lot of assistance, in a sense, grant, or maybe venue development. They're going behind these promoters to assist them, and hopefully we can see some improvement over the years, the next coming years, that we will have some world-class venues for events, some world-class experience halls for events and all that. So I think the venues in Malaysia specifically has been built for the Commonwealth Games in 1997, and there has been some upgrade process, but it's still very sports focused and not entertainment focused, so that there is some logistical challenges that we have to face during a large-scale event. So these are the things that I hope that governments of every country can get together and find out how we can combine our forces to look at how ASEAN can be a center for touring and also large-scale events in this region. How does ASEAN's concert market growth compare to regions like North America? I think the market growth is very positive because I think we are a young and basically most of the population is beginning to now embrace concert going, buying tickets, having experience. So I think that there is a huge market growth in ASEAN. Most of our age group, the demographics between 14 onwards to the 28 years old, they are quite digitally savvy. So they are able to buy tickets quickly, or they experience their artists. They follow their artists to Spotify, the music, and so it's a whole ecosystem that I think very encouraging for the ASEAN region, because I think we spend our life a lot on the digital landscape, and most of the music today is all on the digital landscape. So that we are seeing a huge growth in the music, even from listenership to ticket sales and merchandise, and the whole the ecosystem of live industry is actually growing quite significantly in ASEAN. And the pandemic also accelerated a shift in the concert industry with virtual and also hybrid formats opening up new possibilities for artists and fans alike. So while live shows are making a strong comeback, digital engagement remains a powerful tool as well. So how can ASEAN promoters innovate to capitalize on this evolving trend? I think the reality is that there is no, I would say, you can't really replace a live experience, because going to a live concert is not just being there to watch their favorite artists, but it's the whole preparation, the engagement, the whole journey, the ambience, the fan journey, and then you got your friends, you got your together you meet other fans from other
part of the world. It's a different experience when you really think the way that how concerts were accepted in the 70s and the 80s. And now it's a very different thing. They got the friendship band for the Taylor Swift fans. There's a lot of pre-event and post-event activities that becomes a very big thing for fans when they're going for concerts today. So I think streaming will always remain, very, very much in a situation where you can't get there, or you can't be there, or the show is not coming to your city, And so I think that will be one of the options when you can't get a ticket. I think the current Coldplay show in India, I think they were like almost 5 million people trying to buy tickets, so that is quite a ridiculous thing to do. So they did have a streaming show for the fans in India through the Disney Channel or something like that. Oh, that's awesome. Yeah, so I think it is always a possibility for streaming and live to be able to exist together as part of the ecosystem, and also create that different experience for people who just want to watch the events from home, or they just want to buy it on demand and whatever it is. But live will still be irreplaceable, and I think fans want to choose to go live first, before they choose to stream. So, like you mentioned earlier, the concert industry is more than just entertainment. So it is also an economic driver that fuels tourism, creates jobs, fosters cultural exchange. So with ASEAN's music scene expanding, how significant could its impact be on both, on the region's broader economic and cultural landscape? Yeah, I think the best study we all had done is actually when Taylor Swift came to Singapore, and it contributed almost 500 million Singapore dollars to the GDP. So and there's a lot of things online we can all go and look at it, from how Bloomberg also made some documentary about it, and so there is enough data to get governments or tourism agencies, or to get them interested in trying to make this a serious tourism product for them. Also create a more seamless business activity for the promoters. But I think we need to have some amount of political will from the top leaders or the top management to say that we want to do this, and this is how the direction is, and we have to get it done from start to beginning. And I think there's a lot of talk, there's a lot of excitement when things happen, but I think action will speak louder, and you can see the countries that are making it, action on it's only a few countries that are doing it. And so it needs to have a bit more of a serious implementation, will and also effort to make sure that this type of opportunities are not lost during this period. Because if the fans don't catch the show in ASEAN, they will go to other countries. They will go to Australia, they will go to either Japan. So it's a loss to the ASEAN tourism. And I really think that the biggest reason why Singapore is doing what they're doing is because of the tourism dollars. And that's the main primary goal. But I think it also helps the spillover effect, to hotels, to F&B, even, there was this research done on the fashion during Taylor Swift concert. There was a spike in people buying a lot of clothes and shoes, and
those kind of things to go to attend the concert, you know. So it's a very, very in-depth, detailed music industry that contributes to the other industry. You know, and I think the smarter governments, the more innovative governments, they get it quickly. But those who are still, either thinking, oh, should we do this? Should we not do this? You know, so that those are the ones who are actually going to lose out in the end. So, Mr. Para, perhaps what are your last thoughts regarding, ASEAN's concert opportunities? My last thoughts are not actually actually it's my first thoughts. I just think that we have a beautiful landscape and countries and we culture, and I think there's so much we can offer to the world. Right. And I think the most of the times we obviously there is some misinterpretation of this region because of either is the way we communicate, or is lack of communication, or or the infrastructure issues and policy issues, and so I think it's not easy to thread through international tour because most of these large-scale global events, they have got very specific requirements. They got very specific time to complete their shows in this region and then move on to another country. So it's a moving, like Coldplay brings along 200 people, and they move from country to country very quickly and seamlessly. So I think if the governments of ASEAN can come together and create seamless visa for arts, not only for even if an Indonesian artist wants to perform in Malaysia, is a similar process to come and become a performer in Malaysia. I think it's vice versa. So Malaysia wants to perform also in Indonesia. I think there is. So that's, we all feel that music and arts can be a platform of peace and unity. And if this can be looked at as more, there's some kind of privilege, or there's some kind of special conditions for this to happen, then we can foster the region to be a more united, peaceful, and harmonious region. I think that is the intangible mission. But the tangible mission is, of course, economy. And I think there is a lot we can do to help tourism economy and also creating jobs opportunities in the industry. Either you're a sound engineer, or you're a supplier, or even if you are just a college student that is looking for gigs to go from college from time to time. There is a lot. We hire about 1,000 people every event that we do. So I think it's the same in every ASEAN country, even if it's Singapore, even if it's in Thailand, or it's very similar. This is still a very gig industry, and people today are quite inclined to work in a gig manner. I think they also want to appreciate they have got more time for themselves to travel, or to enjoy life a bit more than the earlier generation, where we are very fixated with going to work 9 to 5 and then also work on Saturday and Sundays, because we have a different culture of work before. So this is the shifting of the new generation, where AI is not even really understood quite deeply, and we don't know what kind of jobs it's going to take away. But I still think I don't think AI will replace a singer or a musician or a dancer. It can happen, but I think even so, if the experience will be different, exactly, it's not going to be a natural experience where you can take that away from a human. So I think this is a business where I think it's not going to easily disappear.
even with AI or whatever it is. So I encourage, every ASEAN government to obviously, make some, framework how to improve arts and culture and music in the region. Right. So there was Mr. Paramanathan Rajagopal, Managing Director of Live Nation. He has shared his thoughts on amplifying ASEAN concert opportunities. So to conclude, definitely ASEAN has the potential to be more than just a concert destination. It can shape the future of the global music industry. But realizing this vision requires strategic investment, stronger regional collaboration, and also a commitment to making live music more accessible. And the stage is set, but the next move is ours. So I'm Farhan Hakimi for ASEAN Kita. See you next time.